Assalamualaikum guys. So hari ni saya nak masak ayam pak pet. Ini satu resipi daripada Thailand lah. So bahan utamanya adalah semestinya ayam. Okay. Dan juga ni hasil saya blend bawang putih, bawang merah, halia lengkuas serai dan juga sedikit cili api lah. Cili api yang merah tu dalam 3-4 biji. Ni bahan-bahan lain kita akan masukkan lah. Daun lima purut, kacang panjang, bawang ni optional dan juga daun ketumbar lah, ni semua masuk last lah. Dan juga sedikit serai, sebatang lah telah dititik. Okey, kita akan ke langkah seterusnya. Nak buat ayam pet ni, okay, minyak berhangat. So kita tuang bahan-bahan ni. Lagi bila bahan ni dah agak lain. Okey, saya ada masukkan daun lima purut dan juga sedikit belacan dan juga sebatang serai yang telah dititik. Okey. Ini lagi nanti. Saya masukkan juga sedikit cili, cili tambal yang saya biasa masak banyak-banyak. Untuk bagi dia lebih sikit rasa. Okey, saya masukkan sedikit gula melaka ya. Saya tak ada gula kabung macam orang Thailand tu. Saya masukkan gula melaka. Okey, gula melaka macam ni. Kita masukkan ayam lah. Ayam goreng separuh masak tadi. Ayam ni hanya disalut dengan tepung jagung dan kunyit dan sedikit garam itu saja. Okay. Sekarang saya akan masukkan kacang panjang dan ketumbar, dada bawang semua masuk. Okay. Mungkin resi yang ori ni mungkin tak ada bawang tu semua, tapi saya suka letak bawang kalau masakkan saya yang last. Okay, seterusnya sosikan dalam 3 sudu begitu. Ini biskut. Ayam pak pet kita dah ready. Okay.